Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Muhammad Naqib bin Zahrani merupakan pelajar sarjana undang-undang syariah daripada Fakulti Syariah dan Undang-undang uh, daripada University Islam Selangor. Uh, kajian saya pada hari ini di bawah seliaan Profesor Madia Dr. Nur Adha BT Abdul Hamid serta Dr. Nur Ziyah BT Osman. Tajuk pembentangan saya pada hari ini adalah Kehidupan Norma Harum Pandemik Covid-19: Analisis daripada Perspektif Undang-undang Kesihatan dan Undang-undang. Baiklah seterusnya adalah isi kandungan di dalam uh, pendengar saya pada hari. Yang pertama adalah pengenalan ringkas berkaitan dengan pandemik Covid-19. Yang kedua adalah metodologi kajian yang digunakan pakai dalam uh, kajian ini. Yang ketiga adalah perbincangan mendalam uh, berkenaan dengan pandemik Covid-19 di Malaysia. Yang kedua adalah kawaselia dan undang-undang di Malaysia dan juga kesimpulan uh, bagi kajian ini. Baiklah uh, dalam melengkapkan kajian ini Uh, kaedah yang sesuai diguna pakai uh, adalah dengan menggunakan pendekatan kajian kualitatif dengan menggunakan kaedah penganalisaan dokumen perundangan jurnal artikel yang berkaitan dengan pandemik COVID-19. Uh, antara dokumen yang disemak adalah uh, dokumen berkaitan dengan peruntukan kawalan seliaan undang-undang di Malaysia serta akta-akta akta yang perundangan berkaitan dengan pandemik COVID-19 di Malaysia. Seterusnya, kepada pengenalan, uh, wabak COVID-19 yang melanda ini boleh menyebabkan masalah kepada sistem kesihatan manusia. Kemunculan daripada wabak ini secara tidak langsung boleh menimbulkan pelbagai isu dalam uh, melibatkan kesihatan, ekonomi, sosial, uh, keselamatan dan banyak lagi. Implikasi daripada wabak ini telah mendorong kita uh, untuk mengamalkan amalan norma baru dalam kehidupan melalui amalan ini selari dengan tuntutan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sebagai satu langkah pencegahan seperti mana hadis yang diriwayatkan oleh Usama ibn Zaid radhiyallahu anhu bahawa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang bersabda apabila kamu mendengar tentang wabak taun di satu tempat maka janganlah kamu pergi ke, ke situ dan apabila ia berlaku di tempat kamu maka janganlah kamu keluar daripadanya hadis diriwayatkan muslim yang ke 2219 hadis sahih ini menegaskan bahawa keperluan diri mengelakkan uh, daripada uh, segala perkara yang boleh memudaratkan diri seterusnya pandemik covid-19 di malaysia Wabak ini mulai dikesan pada penghujung Disember 2019 di wilayah Hubei, China. Menurut Anwar tahun 2020, kes jangkitan positif COVID-19 pertama kali direkodkan di Malaysia pada 25 Januari 2020 membabitkan, membabitkan tiga warga negara China yang masuk ke Malaysia melalui negeri, Singapura, negeri Johor daripada negeri, negara Singapura pada 23 Januari 2020 disebabkan oleh kadar jangkitan yang sangat cepat dalam kalangan masyarakat komuniti dan negara pada 11 hari bulan Mac 2020, Pertubuhan Kesihatan Sedunia WHO telah mengisytiharkan bahawa COVID-19 ini sebagai pandemik kepada dunia. Baiklah. dan ya, seterusnya di Malaysia kerajaan melalui Kementerian Pertahanan uh, telah mengambil langkah proaktif dalam membendung penularan wabak ini dengan melaksanakan perintah kawalan pergerakan PKP melalui warta kerajaan persekutuan PUA 87/2020 selaras uh, yang diperuntukkan di dalam Seksyen 11 Akta Pengawalan Penyakit Berjangkit iaitu untuk mengisytiharkan kawasan tempatan jangkitan uh, di seluruh negara bermula pada 18 Mac 2020 sehingga 31 hari bulan Mac 2020 Dalam masa yang sama juga uh, satu mesyuarat Kejawatan kuasa muzakarah khas uh, Majlis Kebangsaan bagi hal ehwal agama Islam Uh, MKI yang diadakan pada 15 Mac 2020 telah memutuskan uh, bahawa kesemua aktiviti masjid dan juga surau termasuklah uh, aktiviti solat Jumaat ditangguhkan serta-merta. Jenazah mangsa COVID-19 pula hendaklah diuruskan melalui prosedur tayammum uh, di atas permukaan beg jenazah ataupun pembalut plastik yang membaluti tubuh jenazah bagi mengelakkan peluran wabak ini. BP yang dilaksanakan yang diwartakan melalui EPUA 180 Stroke 2020 ini tidak melanggar mana-mana prinsip uh, dalam syariah. Menurut pendapat daripada uh, menurut kajian daripada Matsupi Saidin Sa 2021, konsep uh, masalah sendiri berfungsi adalah untuk memelihara kepentingan nyawa, akal, uh, agama, maruah dan juga harta manusia. Oleh yang demikian, uh, hukuman yang dikenakan terhadap individu yang enggan mematuhi peraturan dan juga undang-undang yang telah ditetapkan oleh pihak kerajaan adalah tidak bercanggah uh, dengan konsep uh, masalah itu sendiri. Menurut kajian uh, Mahidin dan Samuri 2020 menyatakan bunga kuasaan PKP ini juga merupakan uh, kaedah yang pencegahan yang terbaik untuk menghentikan penularan COVID-19 serta ianya juga uh, salah satu keputusan uh, keputusan siasat syariah sendiri iaitu tegas dalam menjaga kemaslahatan. Umat sendiri. Baiklah, yang seterusnya, bagi memutuskan rantaian yang kita wabak ini, pelbagai langkah-langkah pencegahan atau keselamatan haruslah berpandukan kepada masalah yang berlaku bagi mengelakkan kemungkinan yang boleh menjejaskan kesihatan rakyat. Hal ini bertepatan dengan konsep makosi cara ini, iaitu pemeliharaan agama, nyawa, akal keturunan dan harta Melalui pemeliharaan nyawa seperti mana yang ditetapkan dalam makosik syariah adalah menjadi kewajipan agar dari aspek kesihatan dan keselamatan dan keamanan perlu diditik beratkan Baiklah, yang seterusnya Di Malaysia, kebebasan untuk bergerak merupakan sebahagian daripada hak asasi manusia Hak asasi manusia ini uh, di Malaysia telah dijamin di dalam Perlembagaan Persekutuan 1963 Uh, dalam bahagian kebebasan asasi berdasarkan uh, perkara 9 fasa 1 Perlembagaan Persekutuan telah menetapkan bahawa uh, tiada seorang pun warganegara boleh dibuang di ngeri, dari da atau ditahan masuk ke Persekutuan Menurut kajian Muhammad Amin 2020, hak asasi ini tidaklah bersifat uh, mutlak kerana ianya tertakluk kepada uh, mana-mana undang-undang yang digubal berkaitan dengan uh, keselamatan dan kenderaan awam, kesihatan dan ataupun hukuman. Uh, justru itu, uh, pelaksanaan PKP yang diperkenankan oleh kerajaan Malaysia adalah berasas dan tidak menyalahi dengan arahan yang termaktub dalam fasal 2 perkara 9 berhubung dengan hak asasi manusia. Yang seterusnya, Akta Pencegahan dan Pengawalan Penyakit berjangkit 1988 ataupun kita panggil Akta 342 merupakan satu akta yang meminda atau dan menyatukan undang-undang yang berhubung dengan yang berhubungan dengan pencegahan dan pengawalan penyakit berjangkit. Uh, menurut kajian Muhammad Amin juga, uh, tujuan utama Akta 342 ini ditubuhkan adalah untuk mengurangkan permasalahan penyakit dan kematian akibat daripada jangkitan uh, penyakit berjangkit yang menjadi ancaman kepada kesihatan manusia. Eh uh, <coughs> melalui uh, melalui peruntukan Seksyen 3.1 juga dalam Akta 342 ini kerajaan melalui Kementerian kesihatan uh, boleh uh, uh, diberikan kuasa untuk menggubal undang-undang subsidiary ataupun uh, dikenali sebagai undang-undang kecil uh, demi kepentingan awam Baiklah yang seterusnya, uh, pada asasnya di dalam Akta 342 ini juga turut memperuntukkan uh, kompon kepada individu yang didapati bersalah melanggar peraturan. Uh, berdasarkan Seksyen 25 Akta 342 juga membenarkan ketua pengarah ataupun mana-mana pegawai awam uh, diberikan kuasa secara bertulis untuk mengeluarkan kompon uh, tidak melebihi RM1,000. Uh, Malaysia bagi kesalahan, kesalahan yang dilakukan. Uh, pada semasa mus musim pandemik COVID-19 berlaku disebabkan oleh masyarakat Malaysia yang semakin kurang cakna dengan peraturan yang telah ditetapkan uh, ini kali pertama direkodkan pada 10 hari bulan Mac 2021 melalui PUA 190 2021 yang mana kompaun tersebut dipindah daripada RM1,000 kepada RM50,000 uh, disebabkan uh, orang awam lalai dalam uh, SOP yang telah ditetapkan uh, Selepas beberapa tempoh uh, beberapa bulan kemudian pada, 18 hari, uh, pada 8 Disember 2021 Uh, penguatkuasaan kompa ini kembali kepada asal iaitu uh, sebanyak RM1,000 Seterusnya, di dalam uh, se semasa pandemik COVID-19 yang berlaku uh, berdasarkan Seksyen 14, Akta 342 ini juga turut memperuntukkan mana-mana uh, individu yang dijangkiti harus dipindahkan ke uh, satu stesen kuarantin yang berasingan untuk mendapatkan rawatan dan hanya akan dilepaskan apabila disahkan negatif COVID-19 ininya bertujuan untuk mengawal jangkitan dalam kalangan masyarakat komuniti. Uh, namun begitu, uh, melalui warta 8 pua 83 2022 iaitu fasa peralihan ke endemik tahun 2022 telah menetapkan uh, individu yang dijangkiti harus mengasingkan diri sendiri di rumah dalam tempoh yang difikirkan selamat atau sehingga tiada simptom yang berpotensi untuk uh, membahayakan orang lain. Seterusnya, bagi individu yang meninggal dunia pula Uh, akibat daripada wabak ini, berdasarkan uh, Seksyen 17 Akta 342 juga uh, memperuntukkan prosedur pengamubian ataupun proses uh, membakar mayat haruslah ber, uh, haruslah mengikuti arahan uh, daripada pegawai yang telah diberikan kuasa sahaja Baiklah, yang seterusnya adalah akta lain yang digunakan Uh, sepanjang tempoh pandemik COVID-19 di Malaysia adalah Akta Polis 1947. Akta ini menyentuh uh, berkaitan dengan organisasi uh, kuasa dan juga tugas bagi memastikan pelaksanaan PKP tersebut berjalan dengan lancar Berdasarkan Seksyen 3 Akta 342 uh, dalam Akta Polis juga memperuntukkan uh, kuasa diberikan kepada pegawai PDRM bagi melaksanakan penguatkuasaan undang-undang seperti mana yang diperuntukkan dalam Akta Polis Justeru itu, PDRM diberikan kuasa mengadakan sekatan jalan raya seperti mana yang diperuntukkan dalam Seksyen 26 Akta 344 itu Atta Polis Lailah, yang seterusnya adalah berkaitan dengan kehidupan norma baru Menurut Dewan Bahasa dan Pustaka mengistilahkan bahawa norma baru ini merupakan sebagai satu peraturan yang baru yang diterima atau digunapakai oleh masyarakat disebabkan berlakunya sesuatu perkara seperti pandemik COVID-19 uh, Norma baru ini sedikit sebanyak telah mengubah gaya hidup manusia sama ada uh, untuk urusan seharian sehinggalah kepada urusan kepentingan Oleh itu, slogan kita jaga kita seringkali uh, diutarakan tetapi uh, acapkali uh, perlaksanaannya bergantung kepada individu dan juga situasi yang berlaku Baiklah, yang seterusnya, Kementerian Pendidikan serta Kementerian Komunikasi dan Pendigitalan Malaysia turut bekerjasama memperkenakan slot pendidik, slot program TV pendidikan aa, sebagai usaha tambahan membantu pelajar-pelajar mendapatkan akses aa, kepada bahan pembelajaran melalui platform alternatif selain daripada pembelajaran di dalam kelas. Sepanjang tempoh pandemik COVID-19 juga aa, kita juga diterap dengan pelajaran Uh, sosial kerap kali ditekankan hampir di semua sosial, uh, platform sosial media di Malaysia. Sebagai contoh, uh, daripada aktiviti bersalaman, uh, berubah kepada meletakkan tangan uh, ke dada kiri sambil tunduk tanda rendah hormat. Dan juga kita uh, perlu menjarakkan diri sekurang-kurangnya satu meter di antara satu sama lain. Seterusnya, uh, semasa PKP juga kita dapat lihat ekonomi gig menjadi asetment ekonomi yang menjadi popular sejak bermulanya fasa pandemik ini. Uh, khususnya melalui perkhidmatan e-hailing yang mana kaedah perkhidmatan ini uh, digunakan secara meluas dalam uh, membantu memudahkan urusan kehidupan masyarakat. Yang keempat, uh, melalui kehidupan rumah baharu ini juga dapat kita lihat uh, terdapat segelintir uh, majikan yang Uh, yang kini membenarkan pekerja bekerja daripada rumah. Hal ini turut dapat memberikan uh, peluang kepada sektor ekonomi untuk berjalan seperti sebelumnya. Dan yang terakhir adalah uh, kita diajar cara adab uh, yang betul uh, ketika batuk dan juga bersin serta uh, pemakaian hand sanitizer dan juga pemakaian pelituk muka sebagai SOP kebersihan diri. Sebagai kesimpulan pelbagai inisiatif yang dilaksanakan oleh pihak Kerajaan Malaysia semasa menghadapi gelombang penyakit ini seperti penggunaan akta, tindakan penguatkuasaan undang-undang Perintah Kawalan Pergerakan PKP secara berfasa dan banyak lagi usaha demi memelihara keselamatan dan kesejahteraan rakyat Malaysia Malah setiap rakyat Malaysia juga adalah bertanggungjawab mematuhi setiap peraturan yang ditetapkan aa, sebagai satu arahan syarak yang bertepatan dengan pemilihan makosid agama dan juga nyawa manusia dan seterusnya, aa, kehidupan rumah bahari ini juga turut memperlihatkan segelintir majikan yang kini membenarkan pekerja-pekerja daripada rumah walaupun tidak sekerap aa, semasa PKP dulu, namun fleksibiliti ini ternyata membantu mereka menguruskan keluarga secara lebih berkualiti